Bravo! Saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih dulu kepada Muhammad Khalid yang kerana kesediaan dia untuk menceritakan ataupun menjadikan rock ni sebagai satu bahan sejarah yang bakal dijadikan uji kaji kepada rocker-rockers yang akan datang. Cerita-cerita yang berkisahkan kepada kisah benar. 10 out of 10, akak bagi 10. Premisnya memang menarik, it's fresh. Saya rasa ini akan menjadi pembuka mata dan pencuci mulut untuk penonton-penonton di panggung tahun ini. Best gila! Rock O is so awesome. Dia banyak feeling, dia ada cerita, dia ada performance yang memang mantap. All the actors, Abang K, Q, Perkin, Sophie, dia semua best. If you were born in the 80s, faham sangatlah zaman rockers tu. Alhamdulillah. Please tolong pergi tengok. Saya dibesarkan dengan muzik-muzik rock kapak dan left-handed semua. Dia menarik sebab lagi banyak fakta yang dibagi tentang rock lah. Tentang zaman-zaman peperangan rock dulu kan. Dan benda-benda ni bagus untuk diterapkan sejarah tentang rock kepada anak-anak muda sekarang lah. Saya pecah perut tadi, saya tengok kelakar. Mesej lawak tu, di belakang lawak tu kita tahu mesej-mesej oleh Abang Mamat. Joke dia tu tak berapa, dia tak trying so hard. Tapi kita tahu benda tu kelakar. Teratai ku sayang, badai taufan datang menghembus dirimu. Engkau pun terkulai dan menunduklah, layu tak berseri lagi. Saya enjoy setiap dialog dia. Momen-momen yang dipersembahkan tu memang realistik. The music was fabulous lah. Music really nice. It's a definitely a good film. I recommend all my friends to go and see it. Ia amat menghiburkan. Memang rock lah. Pada mereka yang memang betul-betul minat rock ataupun yang tak minat rock pun tapi boleh tengok juga sebab memang cerita memang menarik. Ini adalah filem yang sangat sangat lengkap, komplit, menggambarkan jiwa, semangat hidup diorang terhadap muzik. Bagi saya satu cerita yang bagus, menunjukkan kebenaran dalam genre rock. Bukan saja filem untuk orang yang menanti rock, tapi untuk seluruh masyarakat Malaysia yang tahu perjalanan rock tahun 80-an. Harus tonton sebagai satu bahan rujukan. Rock O mengembalikan semula kerinduan kita kepada salah seorang daripada pelakon dia, Q Haidar, yang selama ni memang tak ada dalam karya lain, tak ada dalam drama semua. So dia muncul secara eksklusif mungkin dalam filem Rock O ni, dan benda tu semua sayu bila tengok semula lakonan dia dalam cerita ni. Sebenarnya saya ucapkan tahniah pada Muhammad Khalid kerana memfilmkan kisah Rock O ni. Okey, oleh kerana saya ni wartawan hiburan era tu, saya bermula wartawan hiburan sejak era 80-an. Jadi budak-budak rock ni kira jadi bahan penulisan saya masa zaman tu. Bagaimana diorang live diorang ni daripada kampung datang ke bandar dengan serba kekurangan, tetapi mereka ada satu jiwa untuk mereka berjaya dalam bidang seni. Siapa yang berjaya, ia dapat menyuntik semangat pada anak-anak muda masa tu untuk mereka terus menyanyi, menyumbang bakti dalam bidang seni tu, dalam bidang muzik rock. Hey! Naik! Apakah hey? Mandi sini, tak ada tempat lain nak mandi ke? Saya Dijo Alfonso Pereira Abdullah. Jadi saya mengalu-alukan seluruh penonton Malaysia untuk menyaksikan filem Rock O di Pawagam pada 28 hari bulan Februari kan. Jangan lupa datang beramai-ramai. Siapa cakap tu? Saksikan Rock O. Okey, kalau anda semua nak tengok pelakon-pelakon yang best, okey, jangan lupa tengok filem Rock O River Baru kembali pada 28 Februari di Pawagam seluruh Malaysia yang dekat dengan anda. Beli tiket, tengok, jangan fikir banyak, layan filem Muhammad Khalid. Best.
Hai, saya Amy Mak Piah. Saya Q Haida. Jangan lupa saksikan Rock 28 Februari di Pawagam berdekatan dengan anda. Anda Rock, saya Rock. Jom kita tengok Rock. Belum lagi. Belum. Dia dekat tapi jauh.